5,391 KIR Besut terima bantuan banjir sebelum berakhir Mei. Seramai 5,391 ketua isi rumah KIR di daerah ini akan menerima bantuan banjir daripada kerajaan negeri sebelum berakhir Mei. Datuk Seri Tamat Samsuri Mukhtar berkata, mangsa banjir berkenaan akan menerima RM1,000 sebagaimana dijanjikan sebelum ini. Saya nak umumkan bahawa pemberian bantuan banjir kepada ketua isi rumah yang seramai 5,391 orang ketua isi rumah, 5,391 ketua isi rumah yang hari itu masa banjir ditempatkan di PPS di daerah Besut saja. Ini cerita Besut saja ni, bukan cerita seluruh negeri Terengganu. Cerita Besut saja. 5,391 daripada 5,391 ketua isi rumah Hulu Besut ada 2,364 orang, 64 ketua isi rumah. Jeretih ada 1,187, Jabi ada 664, Kota Putera ada 613, Kuala Besut ada 563. Keseluruhannya 5,391. Insya Allah kita akan bayar. Dah sebayar bila ni? Esok. Esok pergi tak awak macam ni lah. Kita akan bayar sebelum habis bulan ini insya Allah. Pada tuan-tuan. Ini yang banyak akan mari tanya ni. Jadi kita beri komitmen yang saya sudah cek dengan pembendaraan di negeri. Kita sudah buat beberapa perkara, proses sikit, dan insya Allah kita akan beri tarikh pada akhir bulan ini untuk melunaskan pembayaran kepada 5,391. Beliau berkata demikian ketika berucap pada perasmian himpunan Teguh Pertahan Kawasan Besut di Dataran Cerdik.